Hello, mayam. Masih di agi vlog se. Hadi momo sabi book ni buka. Hadi aido momo gi kena tahu ni buka. Business sama hobi ni buka. Ado ngasih se media show ni buka. Suti hilai buka. Ado tu na gari wai show. Hadi ya tu buka. Ado na agi gari later ni na. Enam gari tu wai wai ya bagi tu. Hadi mayam order tu lo. Es nang la di. Nang ya di pu biro kopi lo. Ado mayam hai wai tado. Gari later ni na. Aina order tu lo. So aina delivery cepat pengam tu buka. Ado ngasih di suti show. School suti kekali enam na gari show. Lobi ya. Ane buka, aduh tu na momo tin bagai gay jatuh ni cah tu ni buka, aduh aisyah muda vers momo tang tau ke chicken saya tau lagi, aku mama chicken cah dah bener, foto nungai teh na kalem bener, aduh mayam gi order si na chicken kata na anam boleh buka, ni vers na lick pa, aduh chicken kata na anam boleh bener, chicken saya ngasih deh chicken tau tu ni buka, aduh mayam ngasih gi aina video cah jadi saya, aduh ngarang buat deh aina video hamni sura, aina tau jago saya, aduh ngasih gi video si kapun na mari dah subuh oh tu ni kau agi bisnes hobi tu, mari subuh itu ni. Ado, mayam, ado ngasih gi agi blog sida, aina ulak tu je, aina thin besar pokok pada ulak tu ni buka. Ado siapa pokok pada ucara ke mayam, ado ga mayam video sila boleh view, ado ga cut pada kamera kamera tau ge, ado ga hari kaya mayam na mai pakai si gi bisnes ya, ado aina mayam tu share tau ucara ke si gi video si ku tangga, ado deh mayam video si mak hatan amu yang minar si siapa hulur si. Vs ke macam je mayam si carrot. Kau ada di sini kan? Fas lagi ada juga. Kau bihar tuan HP. Mereka tu sih tola lagi dek. Kau memang tu. Hanya cakap tu ni, ada juga sabah orang ni. Sisi na Veski, magi menung dah hab na bersih betul ni bukan memang. Sini ini HP sih. Sini na memang kenogi kau chicken gitu ni. Ada makan dulu chicken ni sih lelai lelai dek. Sih lelai lelai chicken ni memang. Eh chicken ngan tu ni ada tilau kerap sen bawa ni. Ada macam si siung siem aje, chicken kita siem nampak ball ball, cintu si kalau itu thamnya, vest kerana malay hari itu vest itu tengah nampak thamnya, siang nampak thamnya. Hello, mayam, aku ni kebetulan tu leh, aku tu leh. Aku ni delivery satu leh buka, delivery satu bodo sulai leh, aku yang mana kita nak apa je, kita tu leh, gari, tengah buka tengzil leh bado. Mayam di, kena mungkin betul leh. Aduh mayam video je, mesti aku tengok hasil lagi. Video je, bukan number, number dia dah leh. Aduh, yang ni mayam saya nak. Aku leh, aku cut pau leh. Tengok tengok saya tengok view lagi. Aku cek kuantiti leh kangde. Ya, macam ni je. Cawang na, besok leh patuh di seni untuk berdoman. Seni untuk berdoman leh. Siam tu berita, ngasih tengah siam ni nak gua itu, hari tu muka, kerana dikena problem dikena pesoh tinggal dah ni gua, tapi macam la sih, kau ngau ngau ni, kena delivery tu pun jangan dah dekang dek. Ada orang kaya thousand tre, kau nak cut le, masih cepat. Kena tahu lagi, delivery tak tahu kan? Muka, kita bawa muka cian melayu cile, bawa kita bawa muka leh cile, naik lebok. Tuh na, sih lambi se. Sesat lagi, kamu, petang petang pimpin arusi, yang pih leh pun sih as. Ayuh putar tu yang mal leh. Oh my god, jatuh, lambi tu. Ngasih nung tang yang mati aja, macam sih thay bung thong mana kau, thay bung thong balai le. ได้จากเลยเร่ปั๊บเปอร์อัตตาบุ๋มเลยเร่ซีนัสซัมทงก็มาเลยเร่อะดูก็สิ่งนั้นก็ใส่โมโม่จัดนี่ตัวเลยเร่บอกว่าอะดูโมโม่จัดตัวเลมเฮาเร่จ้าบัมโฮเร่มาอย่างกี่อันเดอร์เขาบอกว่าน่ะนะปีบังงั้มเร่เสียอะดูแม่ผู้จัดสักสารก็พอท่านี่อย่างว่าอะไรงั้นสิทีอะดูแม่โมโม่กิบิสเนสเซสมาอินเตอร์บุ๋มเนี่ยไอ้เสียหอยคราดิการ์ไนบอกว่าอะดูน้องมาเดลปัจจันนี้จะหุ่มยนต์แล้วก็ดิการ์เดอะดูก็น้องมาเดลปัลลิชิงอเมกุมเบอออ
lame, ma'am, although Hena Kung Mataga, the ma'am, Adom, Hybiro, video, Massam Jerek. I'm the Gimrola. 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 I'm
我不知道呢。你有。我不能，我不能把工作给你。啥呢？哎，爸爸老弟。啥我？ 我给你加粉加纸。看个什么呢？你那个干啥加了？我这等下包回去。那我等下包吧。嗯。我这都买了，你用过的。 不得了嘛，来吧！不得了，不得了。啊，不能不。嗯，妈，你几毛呢？几毛钱我呢？几毛钱？几毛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 ？
Salut, je vais vous montrer comment je vais vous